Selanjutnya saya persilakan yang berhormat Tenggara. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih tuan yang Di-Pertua. <coughs> saya ada teks ini, tapi nak respon juga pasal babi ni. Bau-bau ni dekat tempat Tenggara, saya. Tenggara ada ladang? Tak. Di tempat saya ni ada satu sekarang ni sedang diancam oleh harimau. Harimau liar datang ada beberapa ekor. Saya rahsiakanlah angka dia sebab perlihatan tak bagi tahu eh. Rupanya punca harimau ni datang menghampiri dan masuk ke kawasan kampung adalah kerana babi hutan mati kena penyakit. Jadi babi penting sebenarnya. Sebab kalau tak ada dia, harimau datang masuk ke dalam kampung-kampung. Nah, tapi saya rakamkanlah eh, kepada perhilitan tindakan tangkas NRIS. Terima kasih. Jadi sekarang ni saya menunggu dah menanti yang buah menteri untuk datang ke Tenggara untuk tengok dan pantau sikit pasal isu harimau ni lah. Jadi nak bagi tahu pada tuan ini betul juga jangan hina babi ni makhluk Tuhan kan tak ada dia rupanya rimau boleh masuk dekat kampung jadi bahaya. <tuh> jadi tuan ini terima kasih bagi tenggara ruang bahas usul menjunjung kasih titah paduka baginda Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong pantun. Hala ke taman memetik melati melati seroja harum baunya setia dijunjung sepenuh hati taati raja payung negara. Melati seroja harum baunya, bunga dedaun di singgah sana, taati raja payung negara, doa di pohon sejahtera sentiasa. Jadi kita pun tahu kebawah duli tuanku sekarang berada di St. Petersburg, Rusia. Kita doakan sentiasa sehat dan melakukan advokasi dan usaha diplomatik dengan berjaya. Semalam 12 minit, hari ini 10 minit jadi saya susun laju-laju je -laju ucapan ini. Kecuali yang dipertua murah hati bagi lebih sikit satu 2 minit agaknya boleh habis yang nak dibahaskan ni. Pertama tenggara ingin sentuh tuan yang dipertua adalah berkaitan dengan kos sara hidup. Inflasi keseluruhan negara dilaporkan sekitar 2 hingga 3 peratus namun inflasi makanan cecah sekitar 4 peratus dan merupakan komponen perbelanjaan terbesar rakyat. Data dozem perbelanjaan isi rumah ini menunjukkan isi rumah B40 membelanjakan sekitar 35 peratus pendapatan hanya untuk makanan, M40 30 peratus dan T20 sekitar 23%. Maknanya, kenaikan harga makanan beri kesan langsung kepada majoriti rakyat walau angka inflasi keseluruhan kelihatan terkawal kalau kita rujuk pada 2025 di antara 1.3 hingga 1.4%. Jadi soalan tenggara, apakah langkah struktur yang lebih sistematik sedang dan akan dilaksanakan kerajaan bagi menurunkan kos makanan dan bukan sekadar bergantung kepada subsidi bersifat sementara yang perlu diperbaharui setiap tahun ataupun sasaran pendapatan negara Uh, langsung kepada rakyat seperti insentif ataupun inisiatif yang kita dah gerakkan seperti SARA, STR begitu juga Budi 95 dan Diesel. Gaji median pekerja sekitar 2600 hingga 2700 sebulan, pendapatan isi rumah median sekitar 7000 sebulan tapi perbelanjaan isi rumah bulanan cecah sekitar 5500. Ini membuktikan ruang simpanan rakyat semakin mengecil khususnya di bandar-bandar. Hakikatnya ramai rakyat bekerja sepenuh masa tetapi masih Tiada simpanan kecemasan mencukupi, bergantung kepada hutang jangka pendek, tidak mampu merancang persaraan awal. Jadi setenggara ingin bertanya bagaimanakah kerajaan memastikan pertumbuhan ekonomi benar-benar diterjemahkan kepada peningkatan gaji sebenar rakyat dan bukan sekadar peningkatan keuntungan korporat atau statistik makro. Tuan yang dipertua, lebih 20% tenaga kerja negara berada dalam sektor tidak formal iaitu ekonomi gig tanpa perlindungan sosial serta dengan perlindungan sosial yang minimum. Golongan ini paling terkesan apabila berlaku kenaikan kos sara hidup, kejatuhan permintaan, masalah kesihatan ataupun kecemasan. Tenggari ingin bertanya apakah kerajaan bersedia menetapkan satu mekanisme perlindungan sosial mandatory bagi pekerja gig termasuk caruman minimum dan perlindungan pendapatan atau adakah golongan ini akan terus dibiarkan bergantung kepada bantuan ad hoc. Tuan yang dipertua, Seterusnya ada berkaitan dengan perumahan, jurang mampu milik yang ketara, median harga rumah 330,000 hingga 350,000, disebabkan harga rumah kepada pendapatan tahunan cecak 4 hingga 5 kali ganda. Melebihi tahap mampu milik bagi golongan B40, pemilikan rumah menjadi hampir mustahil. Terdapat juga rumah mampu milik, inisiatif rumah dikenakan seperti rumah rumah web, eh, residensi hektar. Lewat siap, terbengkalai pula dan bagi tekanan kepada pembeli yang rata-rata B40, terutamanya pembeli rumah pertama. Jadi terlilit hutang dengan bank sehingga ada yang telah meninggal tapi rumah tak siap-siap. Jadi kita minta pihak kerajaan yang bertanggungjawab ambil tindakan pantas dan seorang tenggara apakah sasaran sebenar kerajaan dalam memastikan rumah mampu milik benar-benar selari dengan pendapatan rakyat dan berapa peratus projek perumahan baru yang benar-benar dibeli oleh pembeli pertama bukan dalam bentuk pelaburan. Seterusnya Tenggara juga ingin mencadangkan berkaitan dengan perumahan juga adalah berkaitan dengan kuota rumah SPNB. Saya di Felda ni, di kampung-kampung, banyak permintaan orang ada tanah, ada geran tapi nak buat rumah, kuota SPNB pula mengecil. Kalau kita tengok data 2010, kerajaan Malaysia ni tahun 2010 ada 11453 unit dibina. 2011 5082 unit, 2012 5698 unit. 2013 15344 unit 2014 8647 unit. Jadi pada tahun ini saya difahamkan 2025 SPNB dapat bina 5450 unit 2026 sasakan 6545. Jadi cadangan tenggara supaya sebab ada permintaan dan keperluan daripada rakyat maka wajarlah ditingkatkan kepada 10000 unit. Untuk kesihatan awam, lebih 70% rakyat bergantung kepada sistem kesihatan awam, banyak hospital kerajaan terus beroperasi pada kapasiti maksimum, petugas kesihatan berdepan beban kerja tinggi, waktu menunggu rawatan semakin panjang, rakyat terdipilahan dan kos rawatan swasta tinggi. Jadi Tenggara ingin bertanyakan kepada Kementerian Kesihatan dalam bahas cerita ini, adakah peruntukan kesihatan sedia ada mencukupi untuk menampung kebergantungan lebih 70% rakyat dan apakah pelanjang kesederhanaan kerajaan bagi mengurangkan kesesakan tanpa memindahkan beban kos kepada rakyat dan juga ikhtiar KKM untuk tambah jumlah ambulans dan ganti baru ambulans yang uzur sebab di tempat saya isu ambulans ni memang tinggilah di Tenggara. Dan seterusnya sedikit tentang pendidikan adalah berkaitan dengan pendidikan digital. Tahun 2026 kita rasanya tak boleh dengar dan tengoklah isu-isu yang tak ada internet stabil, tak ada peranti alat bantuan pembelajaran, tak ada guru yang mahir pedagogi digital. Saya rasa kementerian kena selesaikan isu ini dan transformasi pendidikan digital bukan isu kemewahan tetapi ia isu keadilan. Banyak sekolah di luar bandar, pedalaman ada masalah asas. Kelemahan ini akan mewariskan kemiskinan digital kepada generasi akan datang. Jadi soalan Tenggara, apakah garis masa jelas kerajaan? untuk memastikan 100% sekolah mempunyai capaian digital berkualiti dan adakah latihan guru selari dengan pelaksanaan kurikulum digital atau sekadar edaran peralatan tanpa impak jangka panjang. Seterusnya adalah berkaitan dengan alam sekitar. Timbalan Menteri tak ada pula. Saya nak rakamkan sebenarnya ucapan terima kasih kepada Datuk Hajak Aiman Atirah ni. Tadi dia ada ni dah tak ada dah. Sebab hadir ke Tenggara tunaikan janji pada 13 Januari 2026 tengok pusat pelupusan sampah di Tenggara yang memang menjadi wish list lah kepada orang Tenggara dan telah melakukan beberapa makluman pembaikan mudah-mudahan benar, benar boleh ditutup pada Disember tahun depan. Eh, sebab mula-mula dijanjikan Disember tahun ini tapi sebab melakukan beberapa penyesuaian Disember tahun depan. Jadi saya rakamkanlah terima kasih kepada Datuk Haji Aiman Atirah KPKT lah keseluruhannya kerana menunaikan janji. Jadi untuk sampah haram ni di kawasan Tenggara berkaitan dengan alam sekitar ni, Tenggara sokong penuh segala komitmen kerajaan tangani isu pencemaran alam sekitar khususnya akibat pembuangan sampah haram dan sisi industri. Namun sokongan ini bukan cek kosong, rakyat menuntut hasil yang nyata bukan sekadar kenyataan dasar dan operasi bermusim. Masalah pencemaran masih berulang di lokasi yang sama dan mungkin libatkan pelaku yang sama. Eh? Contoh Contohnya baru-baru ini di Tenggara, uh, Ulu Sungai Johor, Ulu Sungai Johor ni membekalkan 60% penggunaan air di Johor Baru termasuk kawasan Tuan Yang Dipertua tu. Asal air itu daripada Tenggara tu, eh. Jadi 31 Oktober 2025 ban pecah pasal industri proses pasir. Bakulah pencemaran Dua hari tak ada air Johor Bahru. Eh, Ikan-ikan pun mati, meranalah rakyat saya kat sana, nelayan-nelayan dagang. Kemudian baru-baru ni, 25 Januari, berlaku lagi ban pecah daripada kilang sawit pula. Jadi berlaku juga pencemaran yang memberikan kesedihan kepada rakyat dan sungai tercemar. Jadi tingkah laku industri ini perlulah dibimbing oleh NRES supaya NRES boleh memberi garis panduan. Kalau tidak, sebagaimana perjumpaan semalam saya sebut NRES ni hanyalah firefighter je lah. Ada masalah baru datang. Sepatutnya NRES lah yang memberi garis panduan kepada industri-industri yang memuncakan pencemaran. Dan seterusnya adalah berkaitan dengan Uh, KKDW dan Felda ni akhirlah eh, daripada saya saya ucapkan tahniah kepada KKDW atas prestasi yang terus memberangsangkan bantu segenap masyarakat desa di Tenggara saja projek amenity sosial rumah rakyat jalan keusahawanan pertanian peladangan dan pembangunan modal insan digerak Tenggara nak tanya ada beberapa isu perkara yang tersangkut Jambatan Kampung Pasir Asam peruntukan daripada KKDW disalurkan kepada Kejora dilaksanakan oleh JPS tapi terbengkalai minta dijawablah nanti apakah status terus seterusnya sebab rakyat sedang bertanya. Atau yang diputus seminit boleh? Seminit eh, seminit. Dan keduanya adalah pemutamadan prospek rangkaian kampung Sungai Teloh dah ada kelulusan tetapi belum lagi ada pemutamadan jadi harapnya dapat dimutamadkanlah sebab dia memberi kabar gembira kepada sembilan kampung di dalam Tenggara. Dan akhirnya adalah Jalan Baharu Kampung Rantau Panjang Petri Jaya. Tahun lepas diluluskan 50 juta tapi sebab tak cukup dipulangkan balik oleh agensi pelaksana JKR. Jadi Tenggara ingin bertanya kepada KKDW adakah akan ada pertambahan kepada bajet itu. Saya dipahamkan sekitar 100-120 juta untuk pembinaan jalan baru yang akan memberi manfaat kepada 30 ribu penduduk di Tenggara. Dan pelantikan yang amat berhormat timbalan Perdana Menteri sebagai Menteri Hal Ewal Felda disambut baik oleh masyarakat tanah rancangan Felda dan peneroka dan mengharapkan polemik kemerosotan kesejahteraan infrastruktur dapat digembleng bersama PMO dan KKW juga memperkhususkan kepada top 5 isu terkait Felda termasuklah pindaan GSA untuk selesaikan secara holistik isu pewarisan, mewakaf tanah majlis sekolah agama dan kubur, pajakan baru, generasi menua dan pemakasan generasi serta pemberian kontrak-kontrak projek uh, Felda ini haruslah diberikan kepada ...kooperasi. Ini betul-betul last ni. Last sikit tinggal satu muka je, eh. Tuan yang di-Pertua, Tenggara ingin memetik nukilan oleh Timbalan Perdana Menteri, Menteri KKDRB, Datuk Seri Ahmad Zahid Ahmadi bahawa setiap sen yang dibelanjakan, setiap dasar yang digubal, semuanya demi memastikan rakyat desa ada bumbung di atas kepala, ada pendapatan di tangan dan ada harapan di dada. InsyaAllah yang ini kita sokong sangat. Dan yang terakhirnya adalah saya memetik titah Tuanku sendiri, Duli Yang Maha Mulia Sri Paduka Bagini dan Agong pada 19 Januari bahawa Bahasa Melayu mesti jadi bahasa utama kerana ia adalah bahasa kebangsaan. Oleh itu, mesti terima bahasa Melayu dan sejarah Malaysia. Kalau ada yang tidak terima bahasa Melayu, lebih baik jangan duduk Malaysia. Yang ini orang Tenggara dan ahli parlimen Tenggara sokong sangat. Itu saja daripada Tenggara. Sekian apabila tahfiidaya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenggara mohon menyokong. Terima kasih Ibrahimmat Tenggara.